itu berkaitan dengan uh, sedikit kita kata sebagai ringkasan lah. Ah, uh, ringkasan bab. Okey, baik kita mulakan dengan tamadun awal dunia bab satu. Kita belajar semuanya berkaitan dengan ya. Yeah, betul. Ah, uh, ini bekal kamu. Ada yang dah dapat. Yes. Sebenarnya cikgu dah bagi dah pun. Dah lama dah ni. Okay, dah lama. Tahun lepas lagi cikgu dah bagi kan. Yeah? So ini boleh jadi panduan kamu. Iaitu berkaitan dengan istilah-istilah seperti teokrasi, kemudian ada uh, uh, lagi. ah nanti boleh dapat ah okey kemudian bila? Uh, bila? ah bila kejap lagi lah lepas kelas ah okey raja pendeta kemudian wanghu kita ada mandat kemudian kita ada tamadun awal dunia berkaitan ingat eh kod undang-undang Hammurabi hmm. kemudian ah uh, kemudian Babylon, patung raja gidia dan banyak lagi semuanya berkaitan oh, dengan tamadun oh. awal dunia ya yeah. Kemudian kita lihat uh, bab dua pula iaitu peningkatan tamadun. Di sini kita lihat tentang peningkatan dari sudut semua tamadun iaitu ada empat tamadun iaitu Yunani, Rom, kemudian juga Indus, uh, sorry, India dan juga tamadun Cina. Okay. Dan di sinilah kita belajar tentang pemerintahan demokrasi, kemudian pemerintahan juga republik okay, dan perbezaan-perbezaannya. Begitu juga banyak juga tokoh-tokoh yang kita lihat seperti Alexander the Great dan juga Herodotus, Socrates dan pelbagai lagi inilah ringkasannya aspek peningkatan tamadun. Okey. Ah dan kemudian barulah kepada pergi kepada bab 3 tamadun awal Asia Tenggara di mana kita belajar tentang agraria dan maritime. Ah so di sinilah kita belajar tentang perbezaan agraria dan maritime, begitu juga tentang kedatangan agama Hindu dan Buddha seperti Kshatriya, Vaishya, Brahmin dan pelbagai lagi. Okey, dan ada konsep-konsep seperti konsep dewa raja dan order kosmos. Ah, ha, ini termaktub dalam dalam nota ringkas ini. Begitu juga bab 4. Bila bab 1 2 3 tentang tamadun, bab 4 bermulalah tamadun Islam iaitu Islam dan penyebarannya di Mekah daripada masyarakat Arab Jahiliyah, sampailah ke penyebaran agama Islam. So di sini kamu nampak bahawa susunan bab itu telah begitu teratur eh? Tiga bab pertama adalah tamadun, kemudian seterusnya bab 4, 5, 6 adalah berkaitan Islam. So kalau kita lihat bermula dengan Islam ini dan perkembangannya di Mekah dan diteruskan dengan bab 5 iaitu kerajaan Islam di Madinah, bermula dengan Aqabah, kemudian juga Piagam Madinah kemudian Hudaibiyah dan juga ada hijrah dan terakhir sekali iaitu pembukaan Kota Mekah. So ingat perkara-perkara itu. Kemudian diteruskan lagi dengan bab 6 iaitu kerajaan Islam di mana kita belajar tentang Khulafa ar-Rasyidin, begitu juga diteruskan dengan okey dengan uh, seterusnya iaitu Bani Umayyah, kemudian Abbasiyah dan juga kerajaan Turki, Turki Uthmaniyah. Okey, so itu bab 6. Okey. Kemudian kita diteruskan dengan bab tujuh, Islam di Asia Tenggara. Teori-teori Islam datang ke Asia Tenggara seperti daripada Arab, daripada China dan juga daripada India dan apakah faktornya serta kesan-kesan kedatangan agama Islam. So ini di bahagian uh, bab yang ketujuh. Bab yang kelapan kita belajar tentang kesan-kesan kedatangan Cikgu, Islam ini. Iaitu, ya silakan. Ya, cikgu, um, dalam dalam bab lima tu ada kata sila yang cakap pasal dua jenis dua jenis perang, lah, yang iaitu perang kandak dan perang So, Saya masa saya tengah buat latihan tu, cikgu kata ada dua perang, iaitu perang kandak dan um, di perang Badar ya. Okay. Tapi tak pernah mention dalam buku teks ke? Okey, sebenarnya memang pernah mention kan, tetapi tidak secara detail. Okey, tidak terperinci kerana dia hanya membicarakan tentang perbezaan perang-perang itu. Sebagai contoh, perang Badar dan perang Uhud sebenarnya dikenali sebagai dua peperangan yang sangat berbeza di mana perang Badar ialah perang pertama dan kemenangan berpihak kepada umat Islam. Kemudian kalau perang Uhud kita tahu okey peperangan itulah yang perang di mana hampir kalah umat Islam hampir kalah dan juga itu berlaku di Bukit Uhud manakala perang Khandak terkenal kerana apa kerana dia punya strategi iaitu Khandak itu bermaksud parit jadi strateginya adalah menghadapi askar-askar Quraisy itu dengan dengan strategi membina ataupun menggali parit So itu saja yang dibicarakan tidak dimentionkan tentang berapa ramai kemudian apa kesannya apa yang berlaku sebab kalau cerita macam tu penuhlah satu buku. Ah, ah jadi dia ah, hanya ah, summarizekan sahaja. Ah okey. Okay. Ah so Sampai jangan cik risau. Okey baik. Baik. Cikgu perang apa, kasih cik cik. Ya, sama -sama. perang apa yang ada gajah tu ya sama-sama. Perang apa yang ada gajah tu? Okey, perang itu sebenarnya adalah perang uh, semasa Nabi tidak ada perang gajah yang ada iaitu serangan tentera gajah okey serangan tentera gajah oleh uh, siapa ni uh, daripada Yaman raja daripada Yaman okey uh, yang untuk menyerang Kaabah dan memusnahkan Kaabah dan itu sebenarnya tidak ada ada nama perang pun sebab tak sempat sampai ke Kaabah telah diserang oleh burung-burung Ababil so itu dikatakan tidak dikatakan sebagai perang tapi serangan yang dilakukan Aa, oleh tentera-tentera gajah. Aa, dan tahun itu dipanggil tahun gajah. Aa, sempena serangan tersebut dan tahun itu jugalah Nabi lahir iaitu tahun gajah. Aa, yes itu sebenarnya. Okey, so bab 8 iaitu pembaharuan dan kesan-kesan kedatangan agama Islam di Malaysia. Okey, tentang pembaharuan dari segi politik, kemudian dari segi perdagangan dan juga dari segi budaya. Yes Naily. Okey. Oh Cikgu minta maaf Naily, Cikgu lupa soalan Naily. Okay, soalan Nelly kata, okay, soalan Nelly, ah, jangan mengajuk. Okay, Nelly, mengajuk pula. Baik, Nelly, sebenarnya kalau nak bawa yang ini, okay, kalau bagi cikgu lah, eh, kita dah baca semua. Dah faham dah semua. Tetapi pada hari peperiksaan itu, untuk bawa benda ini, ianya adalah, bagi cikgu lah, eh, bagi cikgu pengalaman cikgu. Ianya adalah satu kemestian kerana Okey, di saat-saat akhir itu kadang-kadang ada banyak input yang masuk. Okey, banyak input yang masuk. Jadi pada saat-saat akhir itu kita bawa ringkasan-ringkasan ini sebagai bukan nak ingat semua, bukan buku teks. Ringkasan ini pandai. Kalau bawa buku teks, kau kena telan buku teks tu, kan? <laughs> banyak kod. Uh, jadi uh, kau, kau bawa ringkasan ini, insya Allah kamu dapat gambaran. Who knows? Okay? Kadang-kadang hidayah itu dapat daripada awal. Kadang-kadang hidayah itu dapat daripada saat-saat akhir. Kita tak tahu. Jadi, sentiasalah bawa nota ini ataupun nota ringkas ini supaya apa? Mana tahu insya Allah ada hidayah masuk tiba-tiba, dapatlah kamu menjawab. <laughs> kan? Cikgu percaya kepada usaha sampai saat akhir. <laughs> Aa, nak krem, Cikgu rasa sempat ke nak krem semua? Sebenarnya tak perlu krem semua. Kadang-kadang, kita dah baca dah separuh yang lain-lain. Cuma kita nak ingat certain point aja. Ah, yang mana kita rasa macam, eh aku nak baca yang inilah. Eh aku nak baca yang ini. Kadang-kadang gerak hati itu merujuk kepada apa tahu? Gerak hati itu merujuk kepada uh, apa eh, apa kita kata sebagai apa ya? Eh? Uh, satu perasaan di mana mungkin ini akan keluar. Ah, betul. Betul. Tak semua topik akan masuk kertas dua. Yes. Okey, yang kamu kena jawab perasaan tak? Kertas dua sebenarnya hanya ada sebelas soalan sahaja. Sebelas soalan. Bab ada sembilan belas. Jadi tak semua akan masuk. Kena faham tu. Ah, soalan struktur ada empat. Soalan uh, apa? Soalan esei ada tujuh. Total ada sebelas. Betul tak? Ah, yang esei tu kena pilih tiga je. Jadi tak semua bab akan keluar. Ah, jadi sebab itu kita kena bersedia. Ya, yeah, betul Adam Rashid. Kadang-kadang satu poin yang kita ingat tu boleh datang banyak lagi poin. Betul. Ah, ha, jadi kalau boleh kalau sesiapa yang ada bahan ini, ah ha, kalau nak bawa ringkasan ini sebelum kertas satu kertas dua, silakan. Ah, ha, okey, usahalah. Ah, ha, usaha sampai ke saat akhir. Ah, ha, itu sebenarnya Ah, ha, okay. Tolong share dalam grup InsyaAllah cikgu akan share okay. InsyaAllah lepas ni cikgu share Kemudian uh, bab 9 Kita belajar tentang okay, bila bab uh, kita lihat eh ya, bab 4, 5, 6 form form tentang perkembangan Islam, bab uh, 7 dengan 8 ialah bagaimana Islam di Asia Tenggara, bab 9 tiba-tiba terkeluar langsung iaitu perkembangan di Eropah. Ah uh, iaitu tentang zaman gelap, zaman Renaissance, Reformation, penjelajahan, revolusi pertanian dan perindustrian. Ya, yeah, ya yeah, itu dan juga zaman imperialisme. Jadi ini ringkasan-ringkasan sahaja. Daripada sini kamu boleh bayangkan oh, ringkasan ini menyebabkan kamu bercambah idea untuk memberikan huraian lagi. Ah nampak tak? Dan bab 10 kamu belajar tentang dasar British dan kesannya terhadap ekonomi negara di mana kita tahu berkaitan dengan pertanian sara diri dan pertanian komersial, berkaitan tenaga buruh dan industri pelombongan serta kewangan serta insurans. Begitu juga dasar-dasar British terhadap pertanian. Seperti inilah dia. Antara undang-undang yang popular dalam kertas soalan sejarah. Iaitu Akta Tanah Simpanan Melayu. Ini memang popular. Dan juga Land Order di Sarawak. Ini memang popular. Kalau kamu belum kuasai lagi, cuba buat ulang kaji sedikit. Tentang subtopik-subtopik inilah. Okay. Baik. Kemudian kamu belajar tentang kesan dasar ekonomi iaitu pendidikan vernacular pun ada dalam bab 10. Vernacular, perbandaran, pengangkutan, perkilangan semua ada dalam ni. Okey. Jadi ini hanyalah sedikit kurayan sahaja. Okey. So uh, cukup ke untuk bab form 4? Uh, ke nak masuk uh, ringkasan bab form 5? Ke form 4 cukup? Uh, hari Sabtu nanti baru form 5? Ke macam mana? Uh, nak teruskan ke? Hmm. Kamal Hafiz kata boleh? Ah, okey. Teruskan. Alright. So, kemudian habis 10 bab. 10 bab form 4. Diteruskan pula dengan bab 11. Bab 11 buku teks form 5 kamu, iaitu kemunculan dan perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara. Di sini kalau kamu lihat apa tahu? Iaitu berkaitan apa? Sistem birokrasi. Kemudian, okey, tahap nasionalisme, tahap pertama, tahap kedua. Begitu juga perkembangan nasionalisme di negara-negara Asia Tenggara. Ah, detail kat sini. Ah, begitu juga seterusnya. Okey, iaitu perjuangan pemimpin tempatan. Ini bab yang kedua dalam form 5. Iaitu penentangan pemimpin-pemimpin tempatan tu. Dol Said lah. Kemudian Syarif Masahud dan sebagainya. Ah, so, ini pun ada. Ah, sistem birokrasi barat tu macam mana? Oh, okay, suddenly Aziz tanya. Sistem birokrasi barat ni very simple sebenarnya. Inilah dia sistem birokrasi barat. Okey, mungkin ramai yang masih tak jelas. Birokrasi ni sebenarnya adalah sistem jabatan. Kesultanan Melaka dulu, sehingga kesultanan Melayu sehingga akhir-akhir sebelum pengenalan sistem barat eh, sebenarnya banyak menggunakan raja pembesar. Kemudian kalau ada masalah jumpa bendahara. Kalau ada masalah laut jumpa laksmana. Kalau ada masalah dalam negara jumpa temenggung. Kalau ada masalah keuangan, jumpa uh, apa penghulu bendahari. Tetapi datang sahaja barat, jawatan-jawatan pembesar ini tidak diwujudkan. Malah mereka buat jabatan, jabatan tanah, jabatan air, kemudian uh, jabatan parit. So, jabatan-jabatan ini, sistem pentadbiran yang ada jabatan ini dipanggil birokrasi. Itu maksudnya. Okey. Dan siapa yang perkenalkannya? British. Dan inilah dia sistem birokrasi barat di mana dia tubuhkan yang first kali confirm kerajaan pusat. Yes, bukan kerajaan baru tapi pentadbiran yang baru. Kerajaan tetap sama, raja tetap memerintah. Tetapi sistem pentadbiran yang baru di mana nak bayar cukai jangan bayar pada bendahara lagi dah. Tak. Nak bayar cukai, bayar pada jabatan cukai. Urusan tanah, jangan tanya bendahara lagi dah. Jangan tanya pergi tanya jang, apa jabatan tanah. Ah itu pentadbiran pentadbiran birokrasi barat. Ah dan kalau kita lihat di sini ah sekejap ah ya yeah, tak ada dah. Ah tak ada. Ah okey sekejap eh. Ah ada pelajar nak masuk rupanya tapi tak dapat. Ah ah okey. Ah ada sekejap eh. Ada pula yang apa mesej cikgu tak dapat. Ah, ah, okay. Ha. Ah, sekejap eh. Sian pelajar ni kan. Ah, tiga seminggu lagi nak masuk dah. Ha. Ah, masuk, masuk, masuk. Pintu tak kunci. Ah, okay. Baik. <laughs> okay. Kita teruskan. Okay. Um, kalau kamu diberi soalan macam ni. Okay. Sistem birokrasi barat. Nyatakan sistem birokrasi barat. Kamu boleh ambil yang ini. Yang pertama sekali iaitu penubuhan kerajaan pusat. Yang kedua, penyatuan wilayah tanah jajahan. Ketiga, pelantikan Governor General sebagai ketua pentadbir. Kemudian yang keempat, pentadbiran melalui cara jabatan itu. Dan juga pegawai barat akan menjadi sebagai ketua biru. Dan paling akhir, undang-undang barat dilaksanakan. Kalau kamu tak jelas lagi, kamu boleh ambil contoh seperti apa tahu? Seperti yang berlaku di Tanah Melayu. Penubuhan Kerajaan Pusat, iaitu macam mana? Okey, contohnya apa? Selangor, Perak, Negeri Sembilan, Pahang disatukan menjadi kerajaan pusat iaitu dijadikan dijadikan sebagai apa? Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Pahang dijadikan sebagai apa? Siapa ingat? Ah, siapa ingat? Boleh tulis dekat group chat. Ah, iaitu sebagai apa? Yes, betul Ashraf. Negeri-negeri Melayu bersekutu. Negeri-negeri Melayu bersekutu itu itu adalah kerajaan pusat yang digabungkan Ah dan juga ketuanya adalah Governor General iaitu Governor General negeri-negeri Melayu bersekutu. Itulah contoh sistem birokrasi barat. Itu contoh dia. Ah nampak tak? Ah jadi kalau kamu dapat soalan macam ni memang ini soalan sap-sap soi. Ah iaitu apa? Oish ini memang full mark boleh boleh kejar ni. Ah jadi itu yang sepatutnya kamu kamu usahakan. Yeah, sub sub soil. Simple. Ah uh, okey. Ah uh, sub sub soil bahasa apa eh? Cina eh. Ah uh, main sebut je ni. Okey, baik, seterusnya. Okey. Itu tentang birokrasi barat. Okey, uh, boleh faham tak kepada a uh, siapa tadi? Ah uh, kepada Aziz. Ah uh, boleh faham tak Aziz? Ah uh, okey. Baik, kita teruskan. Okay okey, kemudian bab 12 tentang, tadi tentang penentangan-penentangan. Begitu juga bab 12 ini iaitu bab 2, bab 2 tekatan 5 banyak tentang pertumbuhan-pertumbuhan seperti gerakan islah, kemudian juga aa, apa faktor-faktor pemangkin dia iaitu nasionalisme di tanah Melayu. Kemudian juga kita tahu berkaitan apa? Ini persatuan-persatuan ni. Ah, ada Kesatuan Melayu Singapura, PASPAM, kemudian KMM, Kesatuan Melayu Muda, dan persatuan negeri Sabah dan Sarawak. Aa, banyak lagi tu. Okey. kemudian ya. Yeah. Okey, ah so ada yang tanya, "Cikgu, saya confuse gerakan islah dengan kaum muda sama ke?" Ah okey, bagus soalan itu. Baik. Aa, ini ingin cikgu terangkan bahawa sebenarnya gerakan islah ini adalah satu gerakan. Satu gerakan pemulihan Islam di mana kebanyakan orang-orang di tanah Melayu ni okey terpengaruh dengan budaya barat dan tidak mengamalkan Islam yang sebenar. Jadi itulah gerakan Islam. Dan orang-orang yang terlibat dalam dalam gerakan Islam ini dipanggil kaum muda. Nampak tak? Orang yang menggerakkan gerakan Islam ini adalah dipanggil kaum muda, iaitu orang-orang muda yang membawa idea nation uh, idea Islam yang baru ini Islam yang dipulihkan ini yang dibawa idea daripada Timur Tengah iaitu dibawa daripada Mesir uh, dan juga Arab Saudi dibawa ke sini. Okey. Ya yeah. dan kaum muda inilah yang telah menggerakkan gerakan Islam ini untuk menyebarkan menyebarkan uh, idea Islam yang sebenar. Pemulihan Islam. Dan dia ditentang oleh kaum kaum tua. Ingat tak ada kaum tua? Ah, kaum muda dan kaum tua. Kaum tua tu dia bukan gerakan Islam oh, tapi dia dapat sikit dengan kaum muda. Ya, yeah, betul. Dia kata apa? Okey, Islam ni tentang akhirat aja, tentang solat, tentang puasa. Okey, tentang yang lain-lain ni, ni, tak termasuk, tentang dunia tak masuk. Ah, itu gerakan ah, sorry, itu adalah kaum tua. Kaum muda kata, "Eh, tak. Seluruh hidup kita Okey, kita punya berniaga, ekonomi, politik tu semua adalah dalam Islam. Ha, itu idea kaum muda. Kaum tua kata, eh tak. Uh, Islam tentang solat, puasa dan benda-benda tentang akhirat sahaja. So berlaku penentangan kat situ. Ah, Nampak tak? So itulah perbezaan kaum muda, kaum tua dan kaum muda lah yang menggerakkan gerakan islah ini. Ah, Bagus soalan Ashraf. Ya, yeah, itulah dia. Baik. Bagus. Macam orang gereja tu, ya? Yeah. Ah, ya, yeah, betul Conservatism dan liberalism conservatism okay. uh, tu boleh diterima Tapi liberalism tu uh, tidak juga Sebab Islam sebenarnya dia bukan liberal Tetapi Islam yang pure Islam sebenarnya adalah dalam sangat dalam terbuka yeah, dalam, dalam bab 9 juga Ya, dalam bab 9 juga Yang ada yes. kebetulan Katolik dengan Lutheran Ya, yeah, lebih kurang macam tu Okay, Katolik dan juga Katolik uh, dan juga apa Catholic. ni Protestan tu kan? Yes. Ah uh, cuma uh, di situ tentang Katolik dan juga Protestan tu perbezaannya adalah Katolik ni telah mengamalkan ajaran yang terslewing. dislewengkan di mana mereka mengutamakan mengutamakan dunia pula. Padri-padri mengutamakan kekayaan dunia, mengejar kemewahan. Jadi itu menyebabkan rakyat tidak menyokong lagi gereja Katolik dan mereka berpecah menjadi. Protestant. Ah, so itu beza dengan Islam. Islam kat sini yang dikatakan yang uh, Islam kaum tua tu, okey tentang Islam Islam lah, solat apa semua. Tapi orang dulu dulu ah, nak cerita jap, nak cerita off record lah kan. Bahaya. Okey. <laughs> oh cerita dulu dulu lah kan. Orang dulu dulu kan uh, sembahyang sembahyang juga. Tapi kadang-kadang minum arak minum arak juga. Kemudian pergi kelab malam. Ah kemudian ah, pergi kelab dancing apa semua kan kelab ah, joget semua kan solat-solat ah, juga ah, itu jadi satu satu masalah lah sebenarnya ah, jadi kaum muda ini bawa idea supaya jangan buat macam tu <laughs> Okey cikgu British tak sokongkan gerakan Islam tidak sebab gerakan Islam ni lebih kepada uh, pergi uh, lebih kepada dia uh, apa dia menyokong apa yang dilakukan oleh Turki Uthmaniyah which is Turki Uthmaniyah pada waktu itu menjadi salah satu musuh uh, kepada Ketua kepada tuli. British. Yes. Uh, kalau sekarang tak solat pergi kelab. Alamak, janganlah macam tu bang. Oh. Kan? Ah uh, kelab pun tak payah pergi. Kalau nak pergi kelab pun pergilah masuk kelab matematik ke, ah uh, kelab catur ke, mm -hmm. kan? Ah uh, kelab-kelab tulah kan. Ah uh, boleh. Ah <laughs> uh, kelab malam jangan eh. Uh, kelab like malam. Kelab okay. sejarah. Yes, kelab sejarah. <laughs> Okey, baik itu yang berkaitan dengan okey bab yang kedua oishe naily okey bab ketiga okey pembinaan negara dan bangsa dan yang inilah kita akan lihat dua nama yang hebat iaitu count Camillo benso di cavour dan juga dan juga otto edward von bismarck ah uh, ingat yang itu tentang juga real politik ah uh, ingat istilah real politik uh, real politik itu apa bukan politik sebenar eh uh, tapi iaitu mengamalkan segala cara untuk mencapai matlamat politik. Ah, jadi itu real politik. Okey, kemudian juga pembinaan negara bangsa mengikut kesultanan Melaka dan juga warisan-warisan daripada negeri-negeri Melayu seperti undang-undang tubuh kerajaan Johor, sistem jemaah di Kelantan, undang-undang tubuh kerajaan Terengganu dan prinsip demokrasi di negeri Sembilan. Ah, itu kena ingat tu. Dan undang-undang uh, tubuh kerajaan Terengganu ni paling unik lah. Iaitu dia ada nama Itikonil Muluk Bita'anil Il Suluk. Amboi. Uh, itulah dia. Okey, undang-undang tubuh kerajaan Terengganu. Seterusnya, bab empat, dua perkara. Melayu Union, Persekutuan Tanah Melayu. Itu je. Okey, Melayu Union kena ingat kenapa diperkenalkan reaksi orang Melayu terhadap Melayu Union dan tindakan-tindakan orang Melayu. Okey, uh, terhadap penentangan Melayu Union. Aa, dan juga bab ini juga berkaitan dengan persekutuan tanah Melayu. Di mana okey apa akibat penentangan terhadap Melayu Union British telah menukarkannya kepada persekutuan tanah Melayu. Okey. Baik, itu bab 4. Bab 5 okey sistem ahli pakatan murni suruhan jaya raid okey dan ini semua untuk apa? Bab ini cerita pasal negara kita nak merdeka. Jadi mulanya dengan apa? Sistem ahli. Okey, kemudian juga pakatan murni untuk membentuk perpaduan. Kemudian berlakulah pilihan raya dan seterusnya, okey, rombongan merdeka selepas balik daripada rombongan itu mereka buat suruhanjaya Red. Kemudian perisytiharan kemerdekaan. Aa, bab yang keenam pembentukan Malaysia. Di mana pembentukan Malaysia ni apakah faktor-faktor dia? Dan juga bagaimana reaksi negeri-negeri yang terlibat Seperti Tanah Melayu, Sarawak, Sabah dan juga Singapura ha, Itu langkah pembentukan Malaysia Dan reaksi yang paling penting kamu kena ingat Iaitu reaksi Brunei dan juga reaksi Indonesia Yang sehingga melancarkan ganyang ha, Ganyang Malaysia ha, Dan dasar konfrontasi ha, Itu bab yang ke-6 Bab tujuh Bila dah selesai itu bab tujuh kamu belajar tentang dem apa sistem pemerintahan di mana bagaimana pemerintahan di Malaysia perlembagaannya macam mana kemudian bidang kuasa yang dipertuan agung kuasa perundangan dan juga badan pelaksana kamu untung tau sebab semua bab ini semua subtopik ini dikumpulkan dalam satu bab form 5 sekarang dipecah tau perlembagaan satu bab raja berperlembagaan demokrasi satu bab lain Ah dia pecahkan lagi detail lagi. Ah jadi kamu untunglah belajar ringkasan dia sahaja. Ah dalam bab 7. Okey. Baik, kemudian bab 8 tentang banyaknya rancangan Malaysia. Ah rancangan Malaysia eh? Baik, ah Nelly tanya kenapa dia buat macam tu supaya ah, uh, apa tengah-tengah 5 tahun ini lebih terarah kepada mengenali apa itu Malaysia, sistem pemerintahan dia, raja dia semua. Yes. Sebab apa? Sebab kita tahu lately ni okay, dalam setahun, dua tahun dan tempoh tiga tahun, empat tahun ni banyak berlaku okay, uh, apa uh, banyak berlaku penentangan ataupun kritikan terhadap raja, terhadap sistem kelembagaan. Uh, jadi sejarah, buku sejarah telah diperkenalkan raja perlembagaan dan demokrasi supaya menjelaskan kenapa sistem itu digunapakai dan kenapa rakyat perlu untuk mematuhinya. Ah, jadi di situ untuk uh, apa meningkatkan rasa cinta akan negara. Baik, bab 8 tentang rancangan rancangan pembangunan 5 tahun. Ingat eh, rancangan dia ada dia ada totalnya ada 7. Rancangan Malaya pertama, rancangan Malaya kedua and then tukar kepada rancangan Malaysia pertama, Malaysia kedua, Malaysia ketiga, ketiga keempat dan kelima. So every rancangan ini dia berlangsung selama 5 tahun. Okey, selama 5 tahun. Uh, sampai lah tahun 1990 dan apakah perubahan-perubahan yang telah dilakukan dalam setiap lima tahun itu. Okey. Uh, dan juga dasar-dasar yang diperkenalkan pertanian negara, dasar pensuastaan, dasar uh, persyarikatan, hal tuju cara baru, dasar kependudukan. Uh, ini semua dasar-dasar yang diperkenalkan untuk membangunkan negara dan juga dasar pendidikan negara yang ada laporan Bans, Fen Wu, kemudian ordinan pelajaran, penyata Razak, uh, Rahman Talib, uh, Aminuddin Baki dan juga jawatan kuasa Kabinet. Ah. Okey, so ada nak tanya, cikgu maksud dasar tu apa? Okey, dasar sebenarnya asas. Asas. Kalau kita kita kata sebagai dalam bahasa ini sebagai fundamentals. Ah, fundamentals ataupun asas. So, kalau kita lihat balik dasar pendidikan negara maksudnya apa? Asas pendidikan negara. Ah, maknanya pendidikan negara ni berasaskan apa? Ah, berasaskan ah, kurikulum, berasaskan ah, perpaduan, berasaskan penggunaan bahasa-bahasa bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan supaya bersatu padu. Ah, itu asasnya ataupun dasar pendidikan negara. Begitu juga. Ya, yeah. begitu juga macam uh, dasar penswastaan. Maknanya asas penswastaan. Uh, kita nak swastakan banyak kan yang kita belajar tentang uh, apa tentang uh, apa agensi-agensi kerajaan seperti uh, lembaga elektrik negara jadi TNB kemudian juga kita belajar tentang uh, jabatan bekalan air bertukar jadi Syabas uh, kemudian jabatan telekom bertukar jadi TM itu semua adalah proses Pensuastaan uh, Dasar pensuastaan Ataupun asas Pensuastaan Yes Ashraf okay. Bagus soalan itu Okey uh, Okey Cikgu rusuhan kaum Yang 13 Mei 1969 itu topik apa Sebenarnya Dalam sejarah Tidak ada cerita pun Tentang rusuhan kaum Tak ada Kamu tengok dalam buku teks Nampak sangat Kamu is tak tengok buku teks <laughs> Okey Buku teks tak ada cerita pun Pasal 13 Mei Tak ada tetapi okay. tetapi okey uh, bab yang ketujuh ini uh, dilakukan dasar-dasar dan rancangan Malaysia ni untuk apa untuk menyatakan bahawa nak membentuk perpaduan supaya mengelak daripada 13 Mei. Ah uh, dia kata apa untuk mengelak daripada 13 Mei. Ah uh, jadi ya yeah, itu sebenarnya tapi tidak diperincikan apa itu 13 Mei tapi diperincikan tentang okay, berlaku rusuhan kaum. Itu sahaja. Nah, jadi memang 13 Mei itu ada. Tapi uh, kuil dekat KL tu boleh ke Kaitkan dalam sejarah. Kalau katakan nak kaitkan dengan sejarah, boleh. Tetapi tak dikaitkan dalam sejarah buku teks korang sekarang ni. Ada cerita ke? Tak ada kan? Uh, ambillah isu yang semasa dulu. 13 Mei tu janganlah cerita pasal sekarang. <laughs> okay. Uh, tak detail lagi sejarah yang ada sekarang ni. Uh, biar diperincikan dulu eh. Ah uh, sabar-sabar. Mana <laughs> tahu kamu boleh jadi uh, guru sejarah tulis sejarah yang baru pula. Ah uh, okey. Uh, cerita pasal PKP, COVID-19, ah uh, masuklah kan. Lah. kan? <laughs> Mau tak pening budak-budak tu nanti. Alright. Seterusnya, Malaysia dalam kerjasama antarabangsa, yang ini bab yang paling popular kerana berturut-turut daripada tahun 2002 eh. sebenarnya cikgu semak bobo ni daripada tahun 2002 sampai 2019. Bab ini memang masuk. Okey. Uh, tak kira lah SPM ulangan ataupun SPM sebenar. Ya. Yeah. Dan ini adalah masalahnya. Ya. Yeah. Um. Tapi favorite, tapi juga kalau setengah pelajar kata, ui paling sakit sebab apa? Luas. Okey. Dia ada Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua, Perang Dingin kemudian juga kesan-kesan uh, dia. Selain daripada itu, kamu kena dikendaki untuk lihat Malaysia dalam pertubuhan antarabangsa. Okey seperti di Commonwealth, PBB, NAM, OIC dan sebagainya. Aa, jadi inilah antara aa, apa intipati tentang bab yang ke-9. So, aa, inilah dia ringkasan bab seluruh bab daripada bab 1 tingkatan 4 sampailah bab 9 5. Okey kan? Aa, boleh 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 hadapi dengan tenang kan? <laughs> boleh hadapi dengan tenang kan? Ah, okay, boleh hadapi dengan tenang, bagus. Ah, okay, baik. Ah, so ah, tidak ada soalan lagi. Ah, tadi lepas satu satu ada soalan, bagus kau ni kan? Ah, bagus, baik. So kita akan sambung lagi, Iaitu berkaitan dengan okay bahagian yang ke uh, kertas tiga, Iaitu kita nak bincangkan pada hari ini, Iaitu bagaimana untuk membuat soalan-soalan seperti soalan nombor tujuh. 8 iaitu berkaitan nilai dan juga iktibar. Okey, iktibar daripada uh, daripada peristiwa ataupun daripada soalan itu sebenarnya eh. Okey. Baik. Kita lihat Okey, kita nak bincangkan yang ini okey berkaitan dengan soalan 7 dan 8. So kalau kita perhatikan okey um, kita akan lihat Okay, soalan tujuh dan lapan berkaitan dengan soalan nilai Okay, Baik, kalau soalan dia tanya tentang huraikan nilai-nilai murni. Ah, okey, nilai-nilai murni um, okey, iktibar dan nilai patriotisme yang diperolehi daripada usaha membentuk negara dan bangsa Malaysia yang harmoni. So kamu sebaik-baiknya letakkan perkataan nilai di atas itu dan juga kamu boleh letakkan juga okey, ayat yang pertama nilai yang diperoleh daripada tajuk di atas itu. Ha, contohnya macam ni kan, usaha membentuk negara dan bangsa Malaysia yang harmoni. Nilai yang diperoleh daripada usaha membentuk negara dan bangsa Malaysia yang harmoni ialah dan kamu mulakan ayat jawapan kamu. Saling bekerjasama dalam mencapai matlamat negara. Itu fakta. Kemudian, kalau kita lihat, aa, paling penting, ya, aa, okay, itu fakta. Kemudian, kita perlu berganding bahu untuk membangunkan negara supaya negara kita setanding negara maju dan sentiasa dihormati oleh negara lain itu huraian. Masuk fakta kedua. Okey, gunakan penanda wacana seterusnya. Kita teruskan dengan fakta yang kedua. Kita perlu saling bertolak ansur antara satu sama lain. Ini nak membentuk negara dan bangsa Malaysia yang harmoni ya. tanpa perlu prejudis dan huraiannya amalan toleransi dalam hidup bermasyarakat penting demi mencapai kesejahteraan bersama. Okey, itu huraian. Dan seterusnya tambahkan penanda wacana, okey perenggan baru, selain itu berusaha memupuk perpaduan kaum dalam negara. So pelbagai program okey atau aktiviti perlu dibuat bagi menyemarakkan lagi semangat perpaduan, itu adalah huraian. Huraian tak semestinya satu, bukan juga kamu boleh berikan dua. Sebagai contoh yang macam ni kan. Semua pihak perlu memainkan peranan penting supaya keharmonian masyarakat dan negara dapat dikekalkan huraian yang ketiga. Okay. Dan seterusnya, nilai lain yang diperolehi ialah hormat menghormati antara satu sama lain tanpa mengira perbezaan fahaman itu adalah fakta yang keempat dan amalan memikirkan kepentingan bersama dalam membuat sebarang keputusan dapat mengelakkan konflik dan persengketaan itu huraian dan keadaan ini sudah pasti menjamin keharmonian masyarakat dan negara. Itu adalah i. I itu apa? inference. Dapat markah tak cikgu? Dapat. So kalau kamu lihat, okey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Layak tak untuk dapat 10 markah? Ah, layak tak untuk dapat 10 markah? Ya, layak. Okey. Okey, yang ini memang diambil daripada soalan SPM kertas yang betul-betul Ah, ha, kertas yang betul-betul. Tapi bukan tahun ni punya. Kalau tahun ni punya yang minggu depan kau nak jawab ini soalannya, amboi. Cikgu telah membocorkan soalan dan minggu depan cikgu kena tangkap sebab membocorkan soalan agak agaklah takkanlah soalan tahun ni ha kan ha, cikgu bukan jual soalan bocor ha okay. ha, kena ingat tu okey ini soalan diambil daripada soalan SPM yang lepas-lepas ha. Tapi yang cikgu nak tunjukkan ialah cara menjawab dan juga bagaimana untuk mendapat mendapat markah yang penuh. Ingat, 10 markah berikan 10 fakta dan huraian. Jangan korang bagi cukup fakta 1, huraian 1, fakta 2, huraian 2, fakta 3, huraian 3, dah. Cukuplah ni 10 markah. Engkau kira pun kau tahu, alamak ini baru 6. Nampak tak? Ah, kamus ni kena ah, logik. Ah, kena tahu mengira berapa markah yang boleh diperolehi daripada jawapan kamu. Kena faham tu. Okey. Ah, baik. Ah, ada jual PM? Eh, tak. Okey, kalau ada pun eh tak adalah kan. Okey, cikgu rasa itu adalah satu amanah dan cikgu rasa menjual soalan-soalan bocor itu hanya menjejaskan kredibiliti cikgu. Okey, seorang guru perlu jujur dan amanah. Uh, kalau menjual soalan-soalan bocor ni tidak amanah. Uh, okay, tidak amanah. Alright. Kalau untung pun berapa ribu kalau untung sekali pun boleh apa boleh kekal ke duit tu? Tak. Ha, uh, fikir jauh eh. Ha, uh, fikir jauh bila nak buat sesuatu. Alright. Seterusnya kita lihat uh, soalan yang iktibar. Okey, kalau diminta tentang iktibar pula. Okey. So, kamu boleh mulakan letakkan iktibar ke atas tu. Macam cikgu letakkan ke atas ni, iktibar. Dan kamu mulakan dengan antara iktibar yang kita peroleh. Ialah, ha, kamu mentionkan jawapan kamu. Perlunya sikap rajin berusaha dalam semua bidang. Ha, itu jadi fakta. Kemudian rakyat perlu gigih berusaha. Ha, di sini kalau rajin berusaha, gigih berusaha. Itu huraianlah untuk meningkatkan pendapatan sendiri. Kemudian, mampu melahirkan rakyat berdaya saing sehingga mampu melahirkan produk dan inovasi tempatan itu huraian seterusnya still dapat markah eh dapat markah contohnya penghasilan kereta ciptaan tempatan seperti proton Aa, itu contoh contoh dapat markah tak dapat Aa, contohnya penghasilan kereta ciptaan tempatan negara seperti proton telah mampu menembusi pasaran barat satu masa dahulu dapat dah ah perenggan baru Tambahkan penanda wacana. Selain itu, sebagai rakyat Malaysia kita perlu bersifat terbuka dengan menyokong perubahan dari semasa ke semasa untuk ke arah kebaikan. Fakta yang kedua, selain itu, yes, harus menggunakan ilmu pengetahuan. Yes, Ya yeah, Sarah. Ah, ha. ha. ah, baik. Siapa ha. dia cikgu, yang dikatakan? Siapa yang dikatakan jangka panjang? Uh, tak jelas siapa dia. Yang dikatakan apa? Betul. ni ke yang Yang ni ke yang jawapan Jangan pandang sangat Jangan pandang sangat? Pandang Sangat Tak faham Pandang sangat macam mana tu? Bukan pandang Panjang Jangan panjang, panjang. sangat ha, Panjang Alamak Huruf jim kau tak jelas lah Panjang Macam tu panjang Sebut Panjang Okay baik Panjang. Ah, dia panjang. Ah, right. Baik. Bagus. Okey, Baik. Ya, yeah, tak perlu panjang sangat. Yang penting kamu boleh jawab huruf jim. Ya, yeah. bukan huruf jim. Ah, kan. Ah, jim ah, jim dengan jim tu kan tak jauh. Ah, jim dengan mambang kan tak jauh. Ah, macam itulah. Baik. <laughs> sebagai sebagai rakyat Malaysia kita perlu bersifat terbuka dengan menyokong perubahan semasa ke semasa untuk kebaikan. Selain itu kita seharusnya mementingkan ilmu pengetahuan, fakta. Okey, hari ini kerana tanpa ilmu pengetahuan kita mudah dipermainkan. Ha, itu dia punya huraian seterusnya. Dan ada satu lagi ayat, ilmu adalah asas kejayaan membangunkan bangsa dan negara. Itu huraian seterusnya. So kita dah ada sini 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 dah. Kemudian perancangan seterusnya. Okey, letakkan seterusnya iaitu penanda wacana perancangan rapi membawa kejayaan gemilang fakta hal ini apabila kita mempunyai hal tuju yang jelas maka hasrat untuk menjadikan malaysia sebaris dengan negara maju yang lain pasti akan dapat dicapai itu adalah huraian seterusnya dan uh, kalau kita lihat negara kita akan dihormati oleh negara lain so itu huraian uh, sorry inference seterusnya iktibar lain ialah pentingnya menuntut pelbagai ilmu pengetahuan dalam pelbagai bidang Okey, contohnya mampu menghasilkan sesuatu yang baru untuk bersaing dengan negara yang maju. So total di sini antara 10 hingga 15 markah yang kamu boleh dapat. So kenapa kita buat panjang begini? Kemungkinan besar ini peruntukan markahnya ialah 15. Sebab itu berikan 15. Kalau 10, berikan 10. Ah, jadi kamu kena kira. Bukan masalah panjang ke tidak, tapi masalahnya adalah kamu tahu tak mengira ke tidak. Ya. Yeah mengira yang mana jawapan yang mana yang akan memberikan point ya yeah. so Nailia Afiq tanya cikgu kalau guna jawapan ini untuk untuk apa untuk semua soalan iktibar okey boleh ke boleh je tetapi ingat mesti menjawab soalan ah mesti menjawab soalan kadang-kadang soalan tanya lain kau jawab lain pun tak dapat juga ah dan mungkin cikgu tahu soalan yang pertama yang kamu akan tanyakan cikgu mana nak dapat poin-poin ni? Mesti kamu nak tanya, mana nak dapat poin-poin nilai dengan poin-poin iktibar ni eh? Ah, okey, baik, baca buku ado yang kau ni kan. Okey. Baik. Ah, tak apa, nanti cikgu akan cerita. Okey. Patriotism. Ah, nilai patriotisme sama juga. Okey, sama je macam tadi, iaitu kamu kena jawab mengikut peruntukan markah. Okey, kalau kita lihat peruntukan markah ni semua ada berapa begini? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Ah, jadi berapa banyak kalau katakan 10 aa, peruntukan markah 10 itulah yang kamu bagi. Ah, okey. Ah, itu paling penting ikut dia punya dia punya uh, apa poin-poin tu. Begitu juga rumusan pun sama juga. Okey, rumusan pun sama juga. Tapi cikgu pasti soalan kamu tentang apa tahu? Cikgu. Mana nak dapat poin-poin ni? Okey, mana nak dapat poin-poin ni eh? <laughs> okey, sebenarnya poin-poin tu pun ada dalam bahan tambahan yang telah ada tu. Dalam bahan tambahan kertas tiga tu, okey, kalau kamu lihat kertas tiga ni, okey, soalan 7 8 9. Okey, huraikan iktibar, buat rumusan kan. Kamu pergi ke bahagian soalan yang ke ya, yeah, yang ke 8 dan ke 9. Contohnya yang ini. Okey, yang ini eh. Ah, uh, yang ke 8 huraikan iktibar yang anda peroleh daripada kajian anda terhadap konflik peperangan dunia. Itu kan ada. Ah, mulakan ayat saja. Iktibar yang saya peroleh daripada kajian terhadap konflik peperangan dunia adalah kita perlu memastikan negara aman. Ah, nampak macam tu, Buat ayat. Kita juga perlu bertindak tegas, bertindak tegas terhadap negara yang mencabuli negara lain. Selain itu, kita juga perlu mematuhi dan mengamalkan prinsip keadilan sejagat. Semua dah ada dalam bahan tambahan tu. Semua dah ada. Tinggal kamu buat sahaja. Okey. Contohnya macam sini kan. Mana-mana 10 poin dia akan berikan setiap poin tu satu markah. So 10 markah. Walaupun fakta di sini diberikan sampai 12. Ah. Ya yeah, betul. Sebab apa? Sebab soalan dia. Iktibar yang anda peroleh Maknanya kamu kena buat apa? Iktibar yang saya peroleh daripada kajian terhadap konflik peperangan dunia adalah ah kita mesti ataupun kita perlu memastikan negara aman. Ya, yeah, betul. Iktibar ni kan pengajaran. Iktibar ni pengajaran bang oi. Ah, kan aku dah mula lembut dah ni. Ah, kan bang oi. Ah, iktibar tu pengajaran. Aduh, ya. <gat> Okey. Ah sorry sorry eh ah, jangan marah. <laughs> ah okey. Baik. Ah itu sebenarnya iktibar. Kan? Dia semua boleh ke contoh 15 markah 15 fakta, 10 markah 10 fakta. Yes, betul. Ah, cikgu kalau semua soalan bagi fakta, ya semua boleh ke? Contoh 15 markah 15 fakta, 10 markah 10 fakta, boleh? Tak ada masalah? Boleh, tak ada masalah. Ah, cuma dia agak nanti dia agak Uh, dia agak uh, apa agak rigid sikit lah agak nampak macam uh, keterlaluan kamu ikut lah kan okay? Uh, keterlaluan kamu ikut uh, poin yang ada sebenarnya uh, contohnya eh, kalau kamu tengok macam fakta kedua eh, contohnya uh, kita juga okay, ayat kita eh, kita juga haruslah bertindak tegas terhadap negara yang mencabuli negara lain sebagai contoh kamu boleh buat ayat huraian kamu sendiri sebagai contoh okey kita haruslah bertindak tegas terhadap Israel yang telah uh, apa melakukan penindasan terhadap rakyat Palestin. Itu contoh. Dapat markah tak? Dapat. Dapat. Ah, huraian dan contoh tu dapat kalau kamu letakkan sekali. Ah, penting. Ah, okay. ah, contoh macam yang senang-senang lah. Macam fakta keempat ni kan. Ah, kita juga perlu membantu negara miskin. Ah, sebagai contoh, negara yang mengalami yang sering mengalami bencana alam aa, seperti Myanmar dan juga Indonesia. Aa, so kita mentionkan negara yang selalu mengalami bencana alam yang memerlukan bantuan. So okay itu adalah juga sebagai satu contoh dan dapat markah. Dapat markah. Ah nampak tak? Ah jadi dia tak rigid sebenarnya. Kalau kamu letakkan huraian, letakkan contoh, ah, dia nampak macam Just nice flow cantik je ha, Kamu punya Kamu punya jawapan tu. Ha, itu tentang iktibar Begitu juga kalau rumusan Kalau ada yang risau Cikgu rumusan pula macam mana cikgu ha, Inilah dia Dah ada dalam bahan tambahan yang kamu ada tu ha, Sebab itu Bahan tambahan tu penting untuk kamu bawa masuk ha, Kalau tak bawa masuk hmm, Memang payahlah ha, Bawa masuk Rumusannya Okey pengetahuan yang diperoleh ha, Okey kamu boleh mulakan dengan rumusan daripada konflik peperangan dunia ini adalah okey peristiwa atau konflik ini akan meninggalkan kesan terhadap politik antarabangsa. Ah uh, jadi terus saja ambil je poin-poin yang ada tu. Ah uh, okey. Uh, kalau soalan saya tanya iktibar yang anda peroleh boleh kejawapan tulis pengajaran yang saya perolehi. Boleh. Sebab iktibar dan pengajaran maksudnya sama. Ah, mungkin soalan tanya iktibar, apakah iktibar yang anda peroleh? Kamu boleh mulakan dengan ayat, okey, pengajaran yang saya peroleh. Sebabnya, iktibar dan pengajaran adalah sama. Ah, sama maksud. Ah, nampak tak? Ah, bukan itu sahaja, malah segala soalan-soalan bahan tambahan itu pastinya ada jawapan aa, tentang ah iktibar dan juga rumusan-rumusan yang diperoleh. Just gunakan sahaja apa yang ada. Ah, gunakan Uh, Fakta-fakta, poin-poin yang ada Untuk kamu bina ayat jawapan uh, Boleh faham tak? Uh, it's very simple sebenarnya uh, Very simple Bahan tu penting Ingat eh Bahan tu penting Dan paling penting sekali Dah ada bahan Cikgu cakap apa? Bahan kena label Dah label belum? Dah label ke belum? orang semua dah label ke belum? Kau yang muka yang, yang... Da, yang, yang yang buku pun yeah, ya yang, yang bahan so. tambahan pun ya yeah. ya buku teks pun penting bahan tambahan yeah. pun penting ha da. labelkan kedua-duanya tapi yang tapi yang ha. bahan tu belum sebab saya masih belum ya yeah. tak apa <laughs> tapi pastikan sebelum masuk tu labelkan ah uh, buat jangan tak buat uh, please uh, aku merayu padamu ah uh, kan aku dah cakap jadi aku merayu padamu tolonglah label. <laughs> ah uh, baik Kamalin. ah uh, masa pagi sebelum nak jawab kertas Se masa pagi sebelum nak jawab kertas tiga ya eh, Aziz kan wow betul-betul last minute kau ya ah uh, <laughs> jangan ah uh, uh, yeah kan ah uh, buat jangan tak buat berbuih aku cakap dengan kau tak buat aku tangan kau karang ah uh, baik <laughs> okey ah uh, tak adalah gurau gurau je kan kang ada sentap nangis pula tepi bucu katil sekarang jangan nangis okey jangan nangis dulu buat dulu okey Seterusnya. Ha. Game Pac-Man lagi ke? Tiba-tiba tanya pasal game. <laughs> okey. So itu bahan paling penting eh? Okey. Baik, ada soalan tak tentang kertas tiga? Ah, ha. ada tak soalan kertas tiga? Ah, ha. cikgu kau ni memang weird betul Ah, ha. okey. Tak ada eh? Okey. Tak ada cikgu nak tanya. Ah, ha. tanya. Cepat cepat cepat. Kita ada latihan. Okay, so memang memang fokus saja pada kertas um, memang fokus saja pada bab sembilan saja. Ya, ya, yang lain tak sangat. Untuk untuk kertas tiga. Memanglah kan dah bagi tahu soalan dia tema dia bab sembilan fokus ha. bab sembilan saja. Okay. Ah. <laughs> Jangan kau buat bab lain. Karang kau cerita bab lain. Ah, ya. Oh, yeah. Ah, okey uh, ingat. Tu. Ah, okey. Sabar-sabar Ke tak boleh. Okey, Nali kata ke tak boleh tulis personal info selain daripada angka giliran. Okey, ikut arahan peperiksaan. Arahan peperiksaan kata kalau perlu tulis angka giliran, angka giliran sahaja. Ah, okey. Ya. Yeah. Ah, angka giliran angka giliran saja. Kalau dia tulis nama, tulis nama. Tapi cikgu rasa angka giliran saja. Ah. Tiga jam tu rasa macam tak cukup kalau kamu tak labelkan. Ingat eh. Aa, paling penting strateginya adalah labelkan supaya kamu tak buang masa mencari. Itu sebenarnya cikgu nak. So dah labelkan bila sampai-sampai. Oh soalan tentang uh, iktibar. Terus kamu buka iktibar. Soalan berkaitan dengan kebat. Kamu terus buka kebat. Aa, berkaitan dengan faktor-faktor perang. Kamu terus buka faktor perang. So terus menulis. So tak adalah nak mencari. Kemudian siap-siap fikir lagi. Ya ke ni? Engkau pula yang ragui, ya ke penulis ni tulis betul ke? Ai, engkau pula yang nak persoalkan. Jangan, okey. Ah, uh, kerja kita menulis saja. Jangan nak persoalkan. Ah, nampak tak ada <tulis> Lily <Lately> pernah. Ah, <tulis> uh, jangan persoalkan. Ah, uh, label siap-siap supaya apa? Kamu dah tahu ini jawapan dia. Kamu dah tahu ini jawapan dia, dan terus tulis. Ah, uh, tak betul ke tak aku tulis ni? Ah, uh, tulis jelah. Ah, uh, kan. Ya, yeah, jangan termenung. Ya, yeah, betul. Jangan renung. Belajar di depan. Jangan tengok tudung perempuan depan tu dalam kau tengok dia. Macam ada jawapan tak ada. Tak ada. Okey. Okey. <laughs> yeah, okay. jangan. Aku buat macam tu. Ah jangan. Ah okey menung sangat jangan. <laughs> okey. Itu cik paling cik, penting. Cik. Ah cikgu ah. macam mana kalau anxiety tiba-tiba macam sampai ke puncak gunung kan? Macam kadang-kadang kalau bila nak bila face to face tu macam sebelum perpisahan tu macam macam tenang tapi bila face to face dengan kertas topik sound tu tiba macam oh, okay, baik uh, Itu sebenarnya ialah Bak kata Muiz Tiba-tiba ada panic attack Aha, <laughs> Okay, baik Begini Baik Panic attack ni sebenarnya berlaku Apabila kamu punya harapan terlalu tinggi Harapan terlalu tinggi Untuk dapat A lah Untuk berjaya apa semua tetapi harus diingat selalu orang selalu lupa eh sebenarnya is not destination tu yang penting is not destination sebenarnya paling penting effort yang kamu buat itu penting destination tu biarkan terpulang kepada Tuhan terpulang pada Tuhan tapi selalunya kita ni nak jadi macam Tuhan kita nak menentukan yang sana tu nanti pasti kita dapat itu masalahnya sebab kita nak kita nak ambil tugas tuhan siapa suruh siapa suruh jadi ambil tuhan nampak ah ya yeah, orang memang tengok result betul aziz orang memang tengok result tetapi effort kamu kamu je yang tahu ya yeah. yes betul betul irfan okey yang penting effort kamu siapa yang akan lebih menghargai diri kamu selain daripada diri kamu Betul tak? Yang akan menghargai kamu Ialah diri kamu sendiri Jangan cari penghargaan Daripada luar No Jangan cari Dengan Allah pun Dengan Allah pun Okay Ya Allah tak kata Kau akan confirm masuk syurga Kau akan confirm masuk neraka Tak Tapi Tuhan kata apa? Buat Apa yang aku suruh buat Confirm ke masuk syurga? Tak Buat Saya satu soalan sudah Susah dah panik cikgu dah gelabah kau-kau. <laughs> okey tak nak buat quiz ke aku dah penat dah tulis subtitle ni. Siapa suruh memang tak adalah kan. Ya yeah, jadi sebenarnya okey buat je yang terbaik. Jangan risau. So bila kamu rasa macam panic attack masa jawab tu kamu patutnya apa tahu? Okey istighfar okey uh, tarik nafas pelan-pelan kemudian kamu kata apa? Aku akan buat yang terbaik. Aku dapat C ke? Aku dapat B ke, aku dapat D ke, lantak. Lantak. Yang penting aku buat yang terbaik. Itu je. Nampak? Tetapi kalau kamu buat dah buat yang terbaik, dah bagi effort yang terbaik, hukum alam. Siapa buat dia dapat. Hukum alam, siapa buat dia dapat. Percaya yang itu. Ah, jadi jangan takut. Yeah. Ah, so Okay, ingat satu perkara. Bila kamu rasa panic attack datang, don't worry cakap apa. Aku berserah. Yang penting aku buat yang terbaik. Mm -hmm. Itu je. Ah, nak cerita boleh dapat A ke tidak? Lepas tu nanti. Ah, chill je, jangan nervous nervous relax. Relax. Ah, relax. So, kamu akan rasa macam tenang. Ingat eh. Okay. ini peperangan tau. Yeah. Peperangan ini hanya satu cara saja untuk menang, iaitu ada enam huruf. Segi. Segi. Iaitu apa? Enam huruf. Iaitu apa? Tenang. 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 Bertenang. Bila bertenang dalam peperiksaan, semua idea akan datang. Semua fakta akan jelas. Hmm. Tapi bila kamu tak tenang, kelang kabut, kan? Fakta depan mata pun kau tak nampak. Sebab kelang kabut. So jangan kelang kabut. Tenang. Relax. Chill. Cool. Cikgu, uh, macam mana kalau, kan cik macam mana kalau masa nak tulis ada general idea tetapi tiba-tiba blank macam tak tahu nak apa perkataan tu apa apa okay. saya tahu saya tahu sok saya tahu saya tahu, yeah. saya tahu jawapannya, tetapi tiba-tiba macam tak tahu nak translate panic. yeah veni uh, so uh, tarik nafas sebab itu je cakap back to the basic balik tenang tenang ah okay, uh, bertenang down. calm down relax ah uh, okay, memang betul malam sebelum exam confirm nervous confirm kan tak cukup tidur rasa macam tidur pusing kanan pusing kiri aduh mak mai besok exam ni ya Allah ah, ha, nampak ah ha, okey jadi apa yang kamu buat tenang kamu tenang ah ha, jadi cikgu macam tu juga lantaklah aku buat yang terbaik lantaklah apa nak jadi jadi tapi akhirnya membuahkan hasil sebab apa kita tahu kita dah buat yang terbaik the rest kan biarkan Yeah uh, as well be the best retail. Yes. Kita sebenarnya nak jadi apa? Nak jadi yang terbaik dalam hidup. Yang terbaik semesti tak semestinya bukan doktor. Tak semestinya jadi doktor, tak semestinya jadi accountant. Kadang-kadang kita jadi, ya, yeah, jadi tukang sapu sampah. Tukang sapu sampah pun kena jadi tukang sapu sampah yang terbaik. Ingat tu. Kalau jadi kerani, jadilah kerani yang terbaik. Everything kita buat jadi yang terbaik. Yeah. So cool down Okay Cool down uh, Be the best for yourself Be the best For yourself Bukan be the best for other Ingat uh, Betul Okay Parents harapkan ada Tetapi Ingat eh Hidup kita Naik turun Naik turun you Mungkin lah. Satu masa naik Kemudian turun Tapi On the way nak naik lagi Turun Man, Naik no lagi turn. Yes Hidup ni bukan Straight Je naik Tak Ah, ha, Nak tengok muka pirate cikgu mana ni lah dia pirate nya. Apa kau ni? Ha. Boleh. Dahlah, Boleh dah. tak, Serius. ada masalah kalau usaha. Ya yeah, Ah usaha. Ya. Yeah. Ha, yeah. Jadi kena usahakan. Okay. Usahakan. Okay. So ingat jangan panik. Kata kunci dia tenang. Cool down. Kalau lupa juga. Okay. Kalau takut juga kan ada orang cakap lah dulu lah dulu ada orang cakap saya cikgu sebenarnya dalam exam dulu tahun lepas tahun 2017 dia kata apa saya sebenarnya panik cikgu tapi saya teringat kata-kata cikgu saya terbayang wajah cikgu masa mengajar kan terus saya dapat jawapan terus saya ingat so itu yang dia buat cikgu tak sure kan tapi kalau kau orang boleh buat who knows ah uh, okey yes dia buat macam tu dia cakap macam tu dekat ya yeah. Uh, okey yang itu lain tapi dia kata apa saya terbayang cikgu mengajar saya nampak muka cikgu saya terbayang terus datang idea terus datang fakta i don't know cikgu tak tahu apa-apa ah nanti nak cuba <laughs> oh ya yeah ke seriuslah adam ulama oh ah adam pernah kata boleh saya pernah lalui ketika trial ah serius adam kata serius insyaallah kan insyaallah orang kata apa tahu bila kita dapat berkat daripada guru insyaallah bila kita teringat guru kan guru akan membantu kamu insyaallah ah dan cikgu doa cikgu sering untuk kamu semua supaya kamu berjaya so jangan risau okey sebab tu nampak tak lighting ni dua ni dua lighting ni semata-mata supaya kamu boleh ingat muka cikgu <laughs> okey ah berseri eh ah berseri ah so itu antara poinnya. Cikgu rasa macam kau ni dah risau risau sangat dah ni. Kan? Risau sangat ke? Kadang rasa lah, kadang. Ah, okey. Tenang. Ah, daripada sekarang okey, tingkatkan solat hajat, tingkatkan solat, zikir, bertenang. Rasa macam nak muntah. Betul. Dia punya anxiety tu rasa macam nak muntah. Betul. Ah, betul. Tapi tenang. Ah, okey, jangan kamu sebenarnya terbeban rasa apa tahu. Bila rasa macam semua harapan dekat bahu kamu. Dan tak ada cerita lain dan dalam ni. Mak kamu tanya macam mana? Okey? Okey lah. Ya. Mak, bapak perlu tanya macam mana? Okey? Okey. Kemudian kawan kau, eh kau macam mana? Okey? Ah, okey. Sedara pula call. Makcik call. Ah, uh, auntie call. Ah, how are you? Okey? Are you prepared? Ah, okey. Adik pula tanya. Ah, okey? Okey. Jian pula tanya. hu Stress tak? <laughs> Stress. ya. <laughs> yeah. Orang yang jual t live pun tanya. Betul. Uh, betul. Cikgu faham keadaan itu. Cikgu faham. Uh, jadi sebab itu, tenang. Okay, bertenang. Kalau mak tanya boleh jawab. Mak. Betul tak? Betul-betul tak boleh. Tak tahulah. God pun tanya. Uh, God pun tanya. Ya Allah. kan. So, bertenang. Tenang. Relax. Cool. Tenang. InsyaAllah boleh jawab. Uh, InsyaAllah. Cikgu doakan nanti pada hari kejadian. InsyaAllah. Ah, uh, ya, yeah, betul. Okay. Saya duduk agent dulu player sangat sampai saya lupa macam mana nak agent nama saya. Omar <laughs> ni kan. Aduh ya player sangat sampai lupa macam nak agent nama saya. Ya Allah. Ah ha, makcik kantin kalau tanya saya sumbat nasi putih. Ah. Ha, Lama-lama bila hari-hari orang tanya, kau orang stres tak? Rasa macam apa tau? Rasa macam nak sumbat je mulut kan. Kau diam boleh tak kan? Aku stres ni kau diam boleh tak? Rasa nak sumbat je dengan kari pap ke apa kan. Kau diam. Kan? <laughs> tak ingat IC sendiri. Ya Allah. Nampak panik Jangan panic Okay ah, Kata kuncinya Jangan panik Kalau-kalau remind Berapa hari Ya yeah. Cikgu tak nak remind Tapi sebenarnya Terpaksa remind juga Okay Bahawa kamu semua tinggal Tinggal berapa hari ah, Tinggal 6 hari 5 hari Relax Okay ingat Kamu ada paper Yang lagi awal tau Iaitu BM tu BM tu Penting tu Ingat Itu yang paling penting Lepas tu baru sejarah ah, Ingat tu Daripada sekarang Apa yang kita kena buat ni 5 hari ni Okey, lima hari ni apa yang kita kena buat? Okey, fokus kepada subjek-subjek terawal yang korang nak jawab ni. Iaitu BM dan juga sejarah. Okey, fokuskan yang itu dulu. Latihan demi latihan. BI pun sama. Ya, yeah, BI. Fokuskan yang itu dulu. Kemudian kalau tak ada maklumat, macam mana aku nak cari maklumat ni? Tak fahamnya apa semua kan? Kalau tentang sejarah, boleh tengok pada YouTube channel cikgu. Cari bab-bab yang tertentu dan tengok balik. Uh, itu sebagai apa uh, panduan untuk kamu boleh untuk jadikan guideline okey ah uh, so jangan risau ah <coughs> uh, insyaallah Muiz. insyaallah okey baik ada soalan lagi cikgu nak bagi soalan tapi rasanya korang pun dah banyak soalan tak pula cikgu buka pada kamu semua nak tanya apa-apa silakan ah uh, kan sebab cikgu tahu korang gelabah. ah uh, cikgu nak tenangkan korang nak tenangkan korang ah uh, okey Dulu cikgu study SPM macam mana? Cikgu study SPM, cikgu buat study group. Kawan 3 orang. Study group eh. Ah, ha, 3 orang, ingat lagi. Okay, study group kat rumah dia. Besok-besok kat rumah cikgu. Besok-besok lagi kat rumah kawan. So, cikgu buat. Study ingat. Group. Um, cikgu. Hmm, yeah. Ingat tak yang um kertas yang cikgu nak bagi yang ramalan kertas <laughs> Okay Okey. Um, belum ah, okay. dapat lagi. Ah, okay baik. Nanti cikgu hantar. Okay, so paling so, penting dari sebenarnya dari apa? dari tahun lepas Sabtu malam tu cikgu belum bagi. Oh ya ke? Ah, okay. So kamu tak ada bahan tu lagi lah sebenarnya. Yang ramalan tu. <laughs> ah, okay. So cikgu kalau soalan kertas tiga tu lain tapi jawapan dalam nota kertas tiga tu macam sama, boleh ambil ke cikgu. Okay, soalan Yuni bagus. Okay. Kalau soalan kertas tiga tu lain, tapi jawapan dalam nota kertas tiga tu macam sama, boleh ambil ke cikgu? Boleh. Especially yang bahagian di mana tahu? Iaitu di bahagian kebat. Sebab kebat ni biasanya soalan tanya tentang apa tahu? Tentang uh, patriotik, tentang langkah-langkah, uh, tentang kesan-kesan, boleh ambil juga. Kalau dia berkaitan, boleh. Ah, Boleh sebenarnya. Cuma bentuk soalan je berbeza. Tapi jawapan dia sama boleh diambil. Ah, So kalau katakan macam Muiz ada tanya, cikgu konflik antarabangsa ni maksudnya apa? Konflik antarabangsa ni maknanya adalah okay, kita kata sebagai konflik ataupun kita kata sebagai pergeseran yang berlaku di peringkat antarabangsa iaitu berlaku di peringkat antara negara. Dan tiga ah, konflik antarabangsa yang terbesar iaitu Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua dan Perang Dingin. Itulah dia konflik. Ah, Ya, yeah, lah tu. Ah, maksud peperangan lah tu. Uh, macam kita setuju ke tidak? Ya. Yeah, pernah. Okay, soalan ketiga-tiga pernah tanya tentang pendapat. Pernah. Uh, okay. Kalau jawab tak setuju tak dapat markah ke? Tak semestinya. Kalau kamu tak setuju. Kamu berikan poin kamu yang kamu tak setuju. Dan poin itu tepat. Dan relevan. Still akan diberikan markah. Still akan diberikan markah. Uh, jadi jangan risau sama ada setuju atau tak setuju. Sebab sebenarnya... Okay, dia tak mengikut fakta ataupun tak rigid kepada fakta yang setuju je. Mesti setuju ataupun tak setuju tak jawapan. Tak ada. Kedua-duanya ada. Tetapi mesti poinnya relevan lah. Ha, kan? Macam ada orang setuju dengan Malay Union. Ada orang tak setuju dengan Malay Union. So, uh, kalau setuju macam mana? Ha, macam tu. Uh, okay, kalau rumusan boleh ambil kat buku teks sebiji biji Rumusan tak ada kat buku teks. Cuba tengok dekat ni yang bahagian bahan tambahan. Bahagian tambahan kertas tiga tu kan ada bahagian rumusan itu, itu lebih baik. Sebab dia detail lagi. Ah, Syaraf boleh ambil kat situ. Ah, compare tu bahan ah, buku teks buku teks tak tak lengkap dengan rumusan semua. Tak lengkap. Okey, bagus. Soalan-soalan ni ah, makin mendekati peperiksaan makin banyak pula soalan kau orang pelik-pelik pula tu soalannya. <laughs> Okey, next. <coughs> Uh, Farhan ada tanya. Uh, Syafiq, senyap aja Syafiq. An, Imanina. Cikgu nak tanya. Ha. Ah. Okey. Um. Aris okay, kalau, nak tanya. Arina. Ya. Yeah. Cikgu kalau so, cikgu kalau ada Ah, oh, jap, Okay, saya tak okay, dah. Um, okay, kalau cikgu kalau nak kalau ada orang kata pasal opinion tu kalau macam mana cara macam mana um, seperti cara pemerintahan cara pemerintahan um, Athens ataupun yang mana-mana pula kadang-kadang ya kibat tu saya stuck dengan cara nak jawab dengan cara dengan jawab cara nak jawab saya so kadang-kadang saya jawab yeah. yang sama je Okey, uh, mulakan dengan ayat sebab dia tanya pendapat. Mulakan dengan ayat pada pendapat saya, kemudian kamu teruskan dengan dengan mengambil poin-poin berkaitan dengan fakta tu. Okey. Kalau tanya pasal pemimpin, bagilah pemimpin. Oh, Okey. Ah, takkanlah kalau dia tanya pemimpin kau nak bagi pasal kereta. Takkan nak bagi pasal komputer. Mesti bagi pasal pasal pemimpin. Ingat jawab soalan. Okay, jangan tak menjawab soalan Ingat tak, itu so. kata kunci dia uh, Ya yeah, tapi kadang-kadang Kalau Kadang-kadang Macam form Form awards tu Macam tiba Takut terbagi Bagi Jawapan yang sama Dengan Jawapan kibat lain Okay Baik uh, Sebenarnya Okay macam Syafiq tanya Just to confirm, it's best we, if we have some points for potential kebat questions kan, betul? Atau yang itu kita rely on brain power. Ya, yeah, sebenarnya bergantung kepada potential kebat sulah. Okay, ah dan juga boleh juga menggunakan kedua-duanya Syafiq. Boleh, tak ada masalah. Ah dan Ashraf tanya cikgu macam mana cikgu readykan diri cikgu untuk semua ah ya yeah, betul macam mana uh, redikan diri cikgu untuk semua subjek kalau nak dekat pasir banyak tengok pasir ke apa okey terusan cikgu cakap memang pasir memainkan peranan yang besar ingat eh kertas satu tu okey macam kertas satu tu uh, pasir question memang memainkan peranan besar dan kalau kamu boleh buat pasir question daripada tahun 2007 2008 sampai 2019 pastikan kamu dapat 35 ke atas 35 per 40, 35 per 40. Itu target kamu. Dah dapat kat situ, kamu dah safe. Sebab apa? At least kamu dah dapat about 28 ke 27% daripada situ. Kemudian kamu buat kertas kertas 3. Kertas 3 kalau kamu buat betul-betul, okey, betul-betul pulun daripada 20%, let's say kamu dapat 18. Campurkan 18 dengan 27 tadi dah dapat berapa? Dah dapat 40 ah 45 dah kat situ dah lulus. Dah lulus. Tapi adakah target kita lulus? Tak. Okay. Takkanlah kertas 2 tadi yang 50% takkanlah tak boleh dapat another 30. Okay. 30 out of, uh, out of 50. Takkan tak boleh. So, bila campurkan 30 dengan 45 tadi, dah 75. You see? Paper sejarah ni senang sebenarnya. Yeah tak tak cukup ambil lagi ambil yang awal ni senang ya ambil lagi daripada 2008 sampai 2014 ambil semua apa sejarah ni ingat ya biasakan diri dengan latihan-latihan betul betul biasakan diri dengan latihan sebab itu satu je punca kalau pelajar kata sejarah SPM ni tak boleh buat satu je punca dia kerana kurang latihan satu je punca dia dia akan kata apa? Oh, aku tak ingat fakta. Cikgu, saya tak ingat fakta lah. Cikgu, fakta dia banyak. Tak. Sebenarnya bukan tak ingat fakta. Tapi kurang latihan. Itu saja punca dia. Ah, jadi, sebab itu ada lima hari ni. Cikgu, lima hari ni sempat ke? Rasa nak terkencing ke dia ni lah. Nak terberak pun ada ni Ah, ah apa? Camno ni. Sempat. Sempat. <laughs> sempat. Itulah soalan yang selalu kamu tanya. Cikgu sempat ke cikgu dengan lima hari ni cikgu? Kan, semua perasaan ada Ya betul Gundah gulana Nak terberak Nak terkoncing aa, Yang semua ada ni kan Macam mana nak hilangkan dia? Buat latihan Macam mana nak hilangkan dia? Buat latihan Buat saja Jangan lima minit baru nak buka buku Ya yeah. Buat latihan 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 Macam cikgu cakap awal dulu kan Latihan sampai letihan Latihan sampai letihan <laughs> yeah. Okay. Ah, buat. Ah, yes. Okay. Kau tolong kita pikir orang lain tolong klien saya. Ah, betul ke ada orang kata nak skor sejarah jadikan skema kertas dua sebagai nota. Um, ya, yeah, boleh. Okay, betul juga. Ah, skema kertas dua sebagai nota. Yes, betul. Okay. Uh, ah, punya takut sampai makan pun cepat-cepat Allah Ah, Ya yeah, tapi jangan terlutih lah ya. Yeah. Cikgu saya buat latihan banyak-banyak Yes Elok ke dengar lagu sambil belajar sejarah? Okey. Ah, soalan Naili ni bagus. Cikgu. Nice. Ah, rasa elok ke dengar lagu sambil belajar sejarah? Okey. Hmm, okay. Untuk pengetahuan kamu. Ah, ini bergantung pada orang. Dia tak. Dia tidak. Tak semestinya. Tapi okay. macam cikgu. Ya yeah, cikgu pernah. Sebab cikgu kalau dulu cikgu dengar lagu Metallica ah cikgu dengar lagu Injustice for All. Gebu gerbang gerubu gerbang gerbang tapi ah dengar kan. So suka dengar lagu tapi dia dia fokuskan sejarah juga. Dia Ya, dia fokus juga. Sabaton. Ah. So itu itu subjektif. It's up to you. Kalau tak boleh buat jangan buat. Kalau tak boleh jangan buat. Kalau boleh okey tak apa. Ah cikgu main Metallica, Halloween, kemudian Iron Maiden, ah itu semulah. Cikgu dengar lagu-lagu tu. Saya dengar Sabaton, Nightwish wish Ah, so saya ah. dengar saya dengar macam lagu-lagu tapi kadang, kadang yang dapat yang dapat saya bergerak tu ialah lagu yang sedih-sedih. Ha -sedih. ah, saya... lagu sedih. -sedih. Yes. Tapi best uh, Adam, Adamnya ayat lagi best. Saya suka dengar lagu cikgu Rafi yang dulu semasa di sekolah. Allah. Nanti cikgu tukarkan pada MP3. So kau orang bawalah. Mana tahu boleh dengar kan sambil belajar habis. Boleh lah, boleh lah. Cikgu tukar pada MP3. Kau ambil lah. Pasa uh, cikgu. <laughs> cikgu. Yeah. Um, kalau ya, suasana saya pernah kata. Jangan saya tak je. Um, ah. Baik, lain. Uh, soalan lain nak tanya. Ah kita dah minit-minit akhirnya ya yeah, inilah sejarah yang ku ingat. <laughs> buat lagu sendiri lagi jawapan. Yeah. Saya buat ringtone. Allahuakbar kan. <laughs> Okey dah. Alright. Ya, yeah, suasana SPM sangat senyap sehingga kan kalau jatuh pensel pun satu dewan dengar. Ya, yeah. okay. terlalu senyap sebab itu okay, uh, kamu fokus. Yes, kamu fokus. Okay. Burung pun senyap bro. Ya, yeah, betul. Burung tak diberi laluan. Lalu atas bumbung kena halau. Pergi tempat lain. Bising. Ah, yeah. uh, macam tu. Ya, yeah. kalau jatuh pensel semua orang pandang pensel tu. Ya, yeah, betul. Malu. Okay. Wow. Okay. Paling penting daripada sekarang, okay, tenangkan diri. Dengan uh, istighfar, dengan banyakkan zikir. Okay. Jaga makan, jaga kesihatan. Tak semestinya kamu nak habiskan masa baca buku je. Go for uh, jogging ke apa ke kan. Uh, lari setempat ke kan. Uh, lari setempat eh. Lama tak dengar tu. Uh, begitu juga. Uh, apa. Uh, teruskan dengan tu. Rasa kita elok makan apa? Okay, eh, kalau kita ada sumpah dah. Okay, uh, sebelum exam. Okay, rasa kita elok makan apa? Uh, eloklah makan makanan yang buah-buahan dan manis-manis. Ingat eh, sehari sebelum exam, ah cikgu bagi tip satu. Uh, apabila on the day kamu nak exam, uh, makan coklat. Yes. Sebab dulu cikgu makan coklat. Orang cikgu orang akan ada... Ikan lah. Ikan ah, kalau cikgu... orang tengah nun Kelantan, dia, orang, dia pandai dia dia yeah. makan makanan laut. Ikan. Asam jangan. Asam jangan. Uh, asam jangan. Makan benda-benda manis. Yes. Makan coklat. Lepas tu jawab. Makan coklat kan. Uh, sebelum masuk dewan tu, makan coklat. Okay. Kemudian masuk dewan. Yes. Yeah. Bila buat orang happy, kamu akan rasa apa? Rasa macam uh, ada motivated kat situ. So, dan kamu boleh ni. Sebelum masuk lah. Kalau nak pandai, makan ikan. Takkanlah kau tengah um. jawab makan coklat macam tu amboi um, bunyi kerukrak-kerukrak semua pandang je Kan <laughs> ah, orang sebelah kata dulu Minta sikit ah, Tak pasal-pasal eh. Jangan oh, ya cikgu um, Air Kena minum air Kena selalu minum air kosong je Jangan minum air manis ah, Terpulang Tapi bagi cikgu Minum air manis pun tak ada masalah Jangan minum air masam Okey Air masam Apa? seperti lemon ke Air-air uh, masam Sebab masam ni sebenarnya akan melemahkan kamu punya otak so oh. jangan makanan yang masam-masam yes hmm. confirm jangan makan makanan yang masam-masam makan yang manis-manis sahaja kismis pun boleh yes tapi Aa. ayah saya selalu makan yang masam ma masa, mak makanan yang masam masa dia tengah drive tu sebab dia kata yang masam tu boleh boleh keep him awake Yelah, tapi kalau katakan masam-masam tu takkanlah abang kau tengah bawa kereta tengah nak menjawab soalan Dah tentu-tentunya lah Kan dia nak tu Ya yeah. Okay Baik uh, Macam mana cikgu Air kosong banyak nanti Buang air cikgu Okay Sebab itu cikgu cakap nak Hari nak exam tu Kamu banyak minum Air manis Don't worry about Don't worry about Diabetes Sebenarnya kamu akan buat tu Dalam tempoh sebulan je Lepas tu kau minum Air kosong balik Terpulang lah kat kau Kau nak minum apa pun Kau minum lah uh, Tapi se uh, Apa Sebelum itu uh, Masa exam Minumlah minuman yang Manis-manis Ah. -manis. Uh. Tapi jangan pandang pandang benda-benda yang manis. Contohnya wanita-wanita yang manis, lelaki-lelaki yang senyuman manis jangan. Ha, jangan. Itu penting. Lepas sebulan tak ada lah mana ada takkanlah sebulan tu kau balon, kau minum air gula ke apa nak masuk hospital tiba-tiba. Bukannya tak boleh pandang cikgu lah. Okey. Baik. ada yang tanya tadi iaitu berkaitan cikgu mana nak tengok video-video klasik kelas cikgu kamu boleh tengok di, di YouTube channel cikgu iaitu cikgu Rafi dan kamu boleh tengok di situ berkaitan dengan penerangan tentang topik-topik yang ada So don't worry Okay In the meantime, daripada hari ini sampai ke uh, hari kejadian Sila buat latihan yang banyak dan Kalau tidak ada rujukan mana-mana rujukan Sila rujuk kepada cikgu pun boleh untuk cikgu bantu kamu Jangan risau Ah, okay Itu paling penting, ya yeah, channel cikgu pun ada, yes Ah, ya yeah, Bazil, ya yeah. Okay Bukan oh, kata-kata it. itu Cikgu Aa. saya pernah saya saya dah subscribe dah cikgu. oh, okey. Ah uh, ramai yang dah subscribe eh. Terima kasih banyak. Good. <laughs> I hate eating sweet things just for the sake of staying up. Oh, okay. Baik. Ah, uh, Boleh je nak makan yang sweet-sweet tu. Jangan risau pasal diabetes. Eh? Uh, from one to view saja. It's okay. Ingat, cikgu tak kisah pun pasal view tu. Yang penting tanggungjawab cikgu nak letak. Berapa ramai, sikit ke satu view ke dua view. Peduli apa. Yang penting kita buat. Nampak tak? Ah, yang penting kita buat. Ah, jadi itu sebenarnya bukannya kita bukannya kita nak orang tengok, orang tengok, oh aku buat, orang tengok. Nah. Kita buat bukan kerana orang. Kita buat kerana kerana kita nak bantu. Itu niat kita. Ah, okey. So ada yang kata, "Cikgu, ni bukan soalan sejarah lah Cikgu main kita berapa lama? <laughs> cikgu main kita sejak daripada umur cikgu 17 tahun sampai sekarang. Okay, 17 tahun sampai sekarang, so dah boleh create lagu, dah boleh main gitar elektrik, dah boleh main sama nyanyi, so semua. Kenapa soalan kau tanya? Kau tanya. Tu bukan soalan sejarah lah. Okay. Okay. <laughs> yeah. Yeah. Red Bull is cardiac. Red Bull janganlah, jangan. Teh ice boleh, teh ice. Take ice ikat tepi pun boleh. Ah, uh, t ice ikat tepi eh. Ah, uh, Kemudian. <laughs> okay. Milo Kalau ice ikat tepi. Kalau tak lah. Ah, uh, yeah kopi kopi tak recommended. Kalau uh, teh ais ikat tengah pun boleh juga. Macam mana nak ikat tengah? Pun boleh juga lah. Uh, ikat tengah, ikat bawah jangan nanti tumbah. Uh, so ikat tepi eloknya. Okey, macam mana ni? Ada Red Bull je. Okey. Baik, bagus untuk soalan-soalan itu. Baik. So, cikgu harap dengan adanya soalan dan uh, kita ada apa temu bual di sini, kita ada perbualan di sini, dapatlah menjadi panduan kepada kamu semua untuk bersedia menghadapi peperiksaan pada minggu harapan. Ah uh, okey, jadi cikgu harap tips-tips yang kita dah bincangkan ini kamu dapat idea apa yang kamu nak buat daripada hari ini sampailah ke hari peperiksaan itu. So uh, don't worry. Okey. Ya, cikgu, okay. yeah. cikgu hmm. Ini this is ini related um, hmm. kepada sejarah um cikgu kalau te, kalau um, kalau tahu sikit je kalau tahu je sikit je um, satu ataupun dua fakta boleh dikatakan dapat markah ke sebab kadang-kadang saya dapat markah saja dua okey baik <coughs> sebab tu cikgu cakap Sarah Uh, okay, cikgu nak buat teguran lah Kamu tak tak dapat di idea of Apa yang cikgu cakap sebenarnya eh? sebenarnya jawapan uh, jawab dapat, dapat. Buat, cuma uh. kata masa saya so ingat tak yang cikgu buat ingat tak macam game yang kita yeah. buat um, uh -huh. saya dapat empat sebab masa set sebab saya dapat salah dua kali sebab macam saya, okay. macam sama similar sebab saya pernah sebab saya tengok jawapan macam saya pernah dengar tau tapi kadang salah Okay, <laughs> baik. Sebab tu cikgu cakap, kalau seandainya kamu ada dengan soalan, kamu dah pernah belajar tetapi tetap salah. Apa sebabnya? So, saya dah, so, saya dah tengok buku dan saya dah faham dah. Tapi... Okey, faham saja tak cukup. Satu saja yang kelemahan kamu. Kamu tahu kelemahan kamu apa? Ah, kelemahan, kelemahan kamu adalah kurang latihan. Kurang latihan kurang latihan kalau kamu rasa saya dah banyak buat latihan tak tak cukup tak cukup kalau kamu rasa dah banyak tak cukup sebab apa daripada soalan soalan kamu ni cikgu tahu kamu kurang latihan maaf cakap tapi itulah yang hakikatnya ah ha. kalau yang dah banyak latihan soalan soalan tu dia boleh terus jawab terus kerana apa kerana bukan dia ingat tapi dia kata apa aku pernah jumpa soalan ni aku pernah jawab soalan ni ya yeah. aku pernah buat soalan ni yes nampak tak bermana apa kurang latihan begitu juga yang lain eh bukan cikgu tunggu pada Sarah juga yang lain-lain kalau kamu rasa okey kamu kurang keyakinan means that kamu kurang latihan tambah latihan sehingga satu tahap kamu kata apa aku pernah jumpa soalan ni aku pernah buat soalan ni dan kamu akan bertambah yakin kurang anxiety, kurang takut. Dan kamu dah bersedia untuk untuk periksa. Selagi ada rasa uh, apa tak cukup tu, means kurang latihan. Buat saja. Sempat ke cikgu? Sempat. Percaya cakap cikgu? Sempat. Boleh? Boleh Farhan? Boleh Danish? Haris Leo? Afiq? Boleh? Adam? Boleh. Bukan? Boleh Haris. Ah, ah, okay. So, yeah. Alright. So, buat sahaja. Jangan apa takut pada result dia. Kita buat. Ah, okay. Yes, itu terbaik. It's not to be Okay. Okay. Okay, Irfan. Ada masalah dengan kopi. Tak apa, Irfan. Okay, boleh tukar kepada Milo Ice ikat tepi ataupun Milo Ice letak cawan dan cawan tu ikat tepi. Pun boleh juga. Ah, okay, baik. So, yeah, over those of you years ago. Macam mana tu? macam mana kau nak ikat? Kau ikat je lah, kan? <laughs> okay, baik. Uh, sorry, mungkin kau orang tengah stress tapi cikgu boleh gelap-gelap pula -gelap lah tu kan? Relax, ah, kan? Ah, relax. Cool, cool. Chill. Ah, okay, chill. <laughs> okay, so itu sahaja pada malam ini. Bagus perbincangan kita yang lama ini, ya. Okay. So kita akan jumpa lagi Pada bengkel kita Yang terakhir Untuk tips terakhir Pada Sabtu malam So jangan miss The bengkel yang terakhir itu Guys Okay Sila buat latihan Okay Dan cikgu doakan kejayaan Korang semua Don't worry Alright Okay Kita jumpa lagi pada hari Sabtu malam Assalamualaikum Dan thanks guys Kita jumpa lagi Terima kasih cikgu Sama-sama. Jang, jangan lupa Jangan, jangan lupa doakan kita, Untuk kita And orang cikgu, cikgu. Mesti, Eko. tu mesti. Insyaallah. okey, salam. Ya segu. Sama-sama. Selamat. -sama, Selamat. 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 Assalamualaikum Selamat. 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 Selamat.